Bank Islam Malaysia berhad sasa menawarkan pembiayaan berjumlah RM50 juta di bawah program Women in Business WinBiz dalam tempoh setahun. Ketua Pegawai Eksekutif Muhammad Muazzam Muhammad berkata program itu akan ditawarkan kepada perusahaan kecil dan sederhana PKS diterajui wanita bermula Oktober depan. Jelas Muhammad Muazzam, WinBiz menawarkan kemudahan perbankan komprehensif bagi memenuhi keperluan modal kerja dan perbelanjaan khusus untuk PKS itu. The more likely ticket size yang kita rasa will be in the region between 50,000 to 300,000, that kind of ticket size lah in terms of the businesses that we are targeting, yeah. But of course, for those that are bigger, they can go to up to 1 million lah. Tetapi kita kata tengok looking at the target audience kita tu, mungkin that's more of the kind of range. Beliau bercakap dalam sidang media pelancaran program WinBiz Bank Islam. Sebagai permulaan, program WinBiz menyediakan pelbagai kemudahan antaranya pembiayaan perniagaan berjangka sehingga RM1 juta dengan tempoh pembayaran sehingga 7 tahun. Program itu juga menyediakan produk seperti kad kredit iVisa, perbankan internet korporat, terminal penyelesaian pembayaran, akaun pelaburan Al-Awfan SME dan akaun semasa iKain SME.